Hai YouTube dan selamat pagi. Pagi, selamat pagi. So, kita orang dah nak bergerak pergi ke rumah Syah. Dengan tu, Marcel dengan kita nama wife dia tu. Pagi ni agak terang dan ceria. Haziq tadi call aku, dia cakap dia dah sampai. Sekarang ni tak pasti sama ada dia dah masuk atau belum. Sebab dia cakap dia nak tunggu kita orang sebelum masuk ke dalam rumah Syah. Tak, tunggu je lah. Hari-hari terakhir. Hari-hari terakhir. Saat-saat terakhir menjadi bujang. Ya. Yeah. Makan lu, yalah tu. Dia kata dia tak ada perasaan lah. Ah, tak ada perasaan. Memang tak akan ada lagi. Ya, dah. Mak Izzah dalam masa aku risau. Eh, dia ni lepas tak ni. Tak ada mana. Sebeding. The groom is acting right now because the imam is coming. Hari ni aku siapa-siapa kami bulan depan tahun lepas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ditahkan dikau dengan anakku Nur Syahidah Binti Harun dengan mas kawin dunia 200 bilik dunia. Aku ditahkan Nur Syahidah Binti Harun dengan mas kawin dunia 200 bilik dunia. Stand up. Hai, assalamualaikum. Member buat lolang. Nampaknya senang membuat onar eh. Nampak ni hasil onaran. Cerian dia. Ngapik. Dah nak kahwin. Kenapa Azwar dekat situ? Kita orang berpeluh-peluh menunggu kedatangan Mak I. Entah bila nak sampai. Syah dah ready nak datang. Yes, saya aku ni. Mas. Blok. Dengar sikit. Yeah. Wah, handsome. Jauh sangat. Sering jinjung bebias indah. Suka cipina. Sebabnya tengok ni,
Rambut cantik lagi. Warna ini sebenarnya adalah tapak warisan dunia yang didaftarkan oleh UNESCO. Okay, ya. Tadi mula-mula kita orang datang orang je kat sini, tapi sekarang ada ramai orang, ramai couple kat sini. Aku akan tunjuk kau seorang-seorang. Tu ada seorang kat situ, situ seorang, situ seorang, dalam ada seorang, belah sana ada seorang. Ada lagi kat atas. Ah, kat atas pun ada juga. Don't trust. Your hand must be strong, bro. I record a video. I record a video. 1, 2, 3. Oh my god. Oh. I think it's just... So guys, this is Moshi and that back there is Amira. They both are going back home. Thank you for coming. Thanks for having us. See you next time, Hari Raya, maybe next year. You come along, yeah? See you on Facebook. See you on Facebook. Bye, have a nice day. Nice to meet you. Yeah, your brother told me I should dress. Oh, yeah. Oh. Okay. Sure, bring it back next time. Yeah. Dressed next time we are dressed. Of course lah. You're a beautiful wife. I hope you're a lucky wife. So guys, it's late. We're going home. We'll find a new friend. Not a new, but a pair of new friends, which is Marvi and Avira. Marcy and Avira. Avira. Thank you for being our friends. Nice meeting you guys. And we are now Facebook. Yeah. Now we are moving to a place called Tesco. We need to buy something and I need to buy my new skateboard. New skateboard. Yang gua nak satu. And it's done, guys. It's done. Penny bar. Hey guys, aku rasa itu je lah untuk vlog hari ni. Kita orang dah nak bergerak ke Sulawesi. Please bini aku. Kita nak pergi rumah Cik Dah. Terus tidur kat sana. Besok pagi kita orang gerak ke Kampung Baru. Kemudian balik ke Puncak Alam. Kemudian aku nak pergi lagi. Esok punya plan. Nak tak? Nak. Bye guys, see you on the next vlog.